Hello guys, Adiman. Welcome to Santa Fagla Extension. Adiman, sir, guys, come. Santa Fagla Extension. Labo ra next minute. Just sorry, thale bhai. Ambai Santa Fagla. Na na na. Idar na. Balsin lakhay Adiman. Da na ibriya hagra friend. No sabpa kalam dar na. Butra bichi gar jinkhe ne blog kar na kemi Adiman. Extension lao. Dar na. Na yaro gugum na dinu man. Spyang khe ne phone udum na Adiman. Da na na na. Idar na. Nunga nunga. Da na ilamai thale Adiman. Ang jingle kese. Na ko. Ibriya thanga jai bhai. Na na na. Thanga bre. Then I'll lay. Tantula. Pretty done. Sunday Vajuan, Tantula, Baba, Jimmy, we know what's up for Columbia. Da Angarna. Madam Lake Nahuna, you say, not even. Nile, I'm with the Angel is a total argument. Nan, I say, this is the Nahumina. I have a curly sort of muscly. Salty, I'm not a salad. Chinching in the ramen lay. But for everybody, I'm not you. But so much not on. He been up. Salina, what in the Rama? Wow, Sale Sale, he good look occasionally now. The nigger boily, which I didn't salaka. Pretty nagriya. Your sticky cigars, your woman, like me. Barley, Zavita, I don't know. Adanali, who you know, your barley. Salin, I do. Maku bak is halle. Lazi tu nama. Good answer. Good answer. Nasar re. Kacula berada. Yes, sorry man. Dubliyao mun pibai. Ong nai wiyau salde chila kibu dong. Ra. Na asar jebar na di mun wiyau. Kurla bay kurla ke sungat naya. Na asar. Ra nai asar kalam wiyau. Serba nangku bau kontek lana ya. Berana asar kalam wiyau. Ambai ni be indoor indoor gue frugal na ni, kencang muzang mana ni mana bini, saya pun macam faham bishay. Nama siapa ke? Siapa? Dia. Nah, sarbera mana ini? Ayo, malah ini falsi. Oh, asal ni jem nama anu na. Mati meh bukum nama siapa siapa ke? Ilyich na. Sarhanu frabar bay, bujo franam bay. Jualan ni rancu bayi macam bayi, dia ni sab chicken jadi bayi. Tak bayi je, makulah juga jamba. Sekarang mana jamba video tawa je. Damien pun nak suwe ada mana? Nah, nak sana je kau. Nampak tak kau ni situ nak sana je kau. Damien pun bayar lo. Naya dia mampu jinak nang kau. Naya tu hidang nang kau. Naya tu barlik kau. Kacar lagi mana ada mana mana ni. Mula kisah, haba ke arah mana? Kita mana jauh haba ke? Baik fungau, baik fungau masih nang baik. Tasan orang lah biar nampar dia mana masih nang. Kau nang langle, orang macam siji hash lah jual ni. Pagla pagla macam tu nang. Kita Korea ber, mau nang jalan dengan ber. Beriok nang. Jauh mai perbaik dia kaya di mana? Nampak, ayo mula bangun dengan jangan balik. Jom ikut berjaya kaya. Nanti bungai kan cepat naik naik dengan. Nui nasib hari man. Bali. Naik dengan dah. Nanti hari kita kaya. Spek binari mana? Jep spek mana ini? Macam mana binari spek? Skiri ya, masih kundur skiri birker. Skiri ini ibarau bar. Ni omak ni, omak kasih dong kain ini ya.
Labu Good lab good, make you more column. Yes, new look of shade. No, look a bit up. Nah, we didn't know. Mình ăn xí thì tu mù đăng Bà khí bà quay lì Câu này mà má, má phô mặt này thì hết Ơi Thịt bà bà đi mình Xí đi ạ Khár bùa Má sẽ bị thật xí đi lệ Jilang balik kau na. Unu biyo kau mau. Telu kau bude. Uro panah kita bos kira. Yes, Najaf. Kon berni. Stick dia. Finally, no, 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 Adi man, naya tu tu ayah kami dah beri jangan. Mana mulai, mana mana pun jadi. Biar api biar na, beri jangan. Tapi biar api baik. Buri ana, saya kata tu ni kami ya. Hidne, mana biar mana mulai biar ini macam baik tanah kay. Beri jangan biar api baik. Nale jenis ini saya sendiri na, ani single go. Jadi kau na, baik na sahur mungkin yang na barne itu man. Tapi beri next dah hina, biar na barne ya. Ayo mana mana thamdo mana orang ni na barne, na giri giri barne mana ni. देखो देखा ही ना आ रही हूँ जो यस आयु निर्णय लाई बाप फिर फीदा जा जाने को ये तो जान टैक्सी जा जाएगी फिर जाओ कुन्नाई बता पड़े कम तो कम जाना गा रही है ना फिर जाओ कौन से माने मतलब फुदम माने बड़ी फंगला जो कहिए कम तो कम जाना गा रहना अरे नहीं बन मैंने कुम्भ शिष्य ये जी �
Ade, nak aku naik kereta di mana? Yo, nak bar naik itu. Pido. Apa ini hal club alih weh? Apa ini rena? Ada ni mak ni ada club. Aish, macam tak lagi macam. Karena pada jam kamera pun jadi macam. Kediri ada, ang kau boleh dia ang sedia ada di mana. Hanjau aku sih, aku ajar karena hari kami. Ni aku, gua sem-sem mana. Senam saya jah mau betul sembilan. Senam aku juga. Kalau masih tu dendam kena aku jah sambil. Ufai dia, kau sepihak ni mai kena. Oh, buri kau kau jah ber. Neng kau ni neng kau ni juga. Neng kau ni. Neng kau ni apa neng? Neng kau ni apa? Ang halu ura, ang halu nang kaya cengah. Tikur, tikur nang halu kerajaan senam apa sih mah? Nak bayar nanti mana? Roh, nak naik kerana jeng, bima jeng, ang jeng, nama bima. Nana naik sini, yo seksi. Ni bina ada mana? Bayi mana? Nai najib, yo sambil le. Nai le ni macam mana? Tahu sih nang, biok ya. Yo le ni le, tamu ni super kan, berfrane. Yuk ya dendam bah, bayu naik pelan pelan. Mesti dekat lah ni mah, mesti canggih berah. Mar tu pernah nuri bu, nuri nuri. Isi nuri hebat, nuri lepar bayu. Tak par sebun bayu. Mau adung kan? Sandai bahkan. Ah sedai jalan kan, sandai bukan angan angan kan. Jadi orang ni lah. Suruh selang. Ileni negeri mah. Baru, elak. Laya, tharung. Tharung. Tapi siapa yang boleh? Tharung langa, langtang. Mila naja kau mana juga. Anu makin dia itu. Yeah. Mujang hebra. Iule. Iule muni masih. Bicing tu no, bicing jing tu no. Bina aku homna ni. Lekar mujang homna mujang mana ada macam jawab mana. Dek orang. Korang ni rumah jangan. Bui ma bui tak. Tapi ni aku nangan be. Ukhaya apa? Langang pikiran. Mereka aku nangan be ada mana? Ukhaya apa naya? Hit me. Tu bui yau rumah. Bui yau rumah. Okay. Beranak dulu. Nari sudah jambi. Ayuh, barang baik macam nak kerjizet, video orang buat dong, baru khabar iman. Siri, khabar ni neng tolong. Umur aku masih khabar iman, mana kita? Mana mulai? Biar puria nama nang, tami. Jadi uka ya, kamu sendiri nak begini? Kaya darah nangan. Biar rumah buat iman, macam tu mungkin. Ni bini ada iman macam siapa? Tapi aku bangkit mana? Video sih. Video. Oh, aje. Nuri naya kami nuri orang nuri kan. Mau ni. Mana nombai? Hah? Mana? Tunggu na. Tamu ni umpur dia berkan mana? Ubat. Bila? Hei, tamu sih, tarung sih. Ibu rumah tunggu. Tarung. Mana? Hei. Barangan sih, awal lewat apa? Tadi ni bukan ni, muda habis ni. Macam mana pun lu itu? Aku cawak, aku caw. Nirbuk itu lura. Duit tung mun tu ayam mila. Parsin langen. Bukan beranek. No. Kulang sini juga nama. Nirbuk beraji. Kau nirbuk. Nirbuk kunci ni aku. Nirbuk dong. Nirbuk ille. Tengok tengok macam hujan di tamu sekarang ni. Jadi nua, bui bui tu nih.
Na adiman, na na pidi man berjanji man. Hai ni, negeri kumno lu bibi na ko. Bargain jam bilai. Jikun jadi adiman, jua biar nuntun sana jauh air na adiman. Tapi berjanji, no farsi tau galap sih adiman. Tuli bari obu inda spray pidi man ni, jengcing hitka. Gamia hitka adiman berai ni, ibi armai gus jua bodoh hit jai. Biar nuntun tu berai adiman. Jadi ko.